Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pada hari ini, Cikgu Mas akan lihat matematik tambahan tingkatan 4 KSSM bab 1 fungsi. Hari ini kita lihat bagaimana untuk menentukan imej suatu fungsi apabila objek diberi dan sebaliknya. Okey, sekarang kalau kita lihat dekat sini, diberi fungsi fx 3x kuasa 2 tambah x tolak 5, cari F1, F-2. Bermaksud dekat sini, kalau kita lihat, kita sudah diberi nilai objek. Yang ini sepatutnya Fx kan? Tapi dia sudah bagi dekat kita F1. Bermaksud 1 ini ialah nilai objek. Kita nak cari nilai imej. Okay, saya buat catatan dekat sini. Soalan ini adalah diberi objek untuk mencari image. Jadi saya buat dulu, saya tulis dulu fungsi dia fx sama dengan 3x kuasa 2 tambah x tolak 5. Okey, diberi bahawa f1. Bermaksud kita jumpa sahaja nilai x ini, kita ganti dengan 1. Jadi dekat sini 3 kita tulis 3. X ini kita gantikan dengan 1. Masukkan nilai ini 1. Kuasa 2 tambah X ini ialah 1 tolak dengan 5. Okey, dekat sini apabila kita kira, tekan kalkulator untuk yang kuasa 2 ni dahulu. 1 kuasa 2. Okey, kalau kalkulator Casio, 1 ada simbol ini, tekan 2. Kita akan dapatlah jawapan dia 1. Ini bermaksud 1 kuasa 2. Okey, 1 kuasa 2 bermaksud 1 darab 1. Jadi 1 darab 1 ialah 1. Jadi 3 darab dengan 1 ialah 3 tambah 1 tolak 5. Tekan kalkulator, kita akan dapat jawapan dia ialah negatif 1. Okey, ini untuk fungsi objek dia 1. Sekarang kita nak buat untuk objek negatif 2, maka kita tulis F negatif 2 sama dengan, okay, ini 3 kita tulis 3, X ini kita ganti dengan negatif 2 kuasa 2 tambahkan dengan X ini ialah negatif 2. Okey, ini nilai negatif, jadi kita tulis dia dalam bracket tolak dengan 5. Okey, sekarang selesaikan dalam bracket ni dahulu. Negatif 2 kuasa 2 bermaksud negatif 2 darab negatif 2. Okey, negatif darab negatif ialah positif, 2 darab 2 ialah 4. Maka dekat sini 4. Kalau tak pun, tekan kalkulator. Jadi negatif 2 kuasa 2 ialah 4. So dekat sini 3 kurungan 4 tambah negatif 2 tolak 5. Kita tekan kalkulator, kita akan dapat jawapan dia ialah 5. 3 darab 4, 12. 12 ini tolak 2, tolak 5, kita akan dapat 5. Kita lihat contoh seterusnya. Diberi fungsi fx, x kuasa 2 tambah 4x. Cari imej apabila objek ialah, okay, dia ada bagi 2 objek dekat sini. Jadi, dekat sini kita tulis dulu fungsi yang diberi fx sama dengan x kuasa 2 tambah 4x. Dia dah bagi tahu dekat kita tadi, yang dia bagi ni ialah nilai objek. Kita nak cari imej. Jadi, kita gantikan negatif 2 ini ke dalam fungsi yang diberi. Jadi, kita tulis fx ini, kita tulis dekat sini negatif 2 sama dengan X ini kita ganti dengan negatif 2 kuasa 2 tambah dengan yang ini 4. X ini ialah negatif 2. Okey, sekarang tekan kalkulator. Negatif 2 kuasa 2 ialah 4. Ni tekan kalkulator, positif 4 darab negatif 2, kita akan dapat negatif 8. Maka kita akan dapat jawapan dia negatif 4. Okey, sekarang kita dapat untuk objek negatif 2. Sekarang kita nak kira pula, jika diberi objek 3T,
Sama juga, saya tulis dulu fungsi yang diberi. F3T sama dengan, gantikan 3T dalam fungsi ini. 3T kuasa 2 tambah 4. Yang ini 4. X ini kita ganti dengan 3T. Okey, dekat sini. Kalau ada 3T, setiap satu ini kita kena kuasakan dia. Bermaksud 3T kuasa 2 bermaksud 3 ini kena kuasa 2. Jadi 3 kuasa 2 ialah 3 darab 3. 3 darab 3 ialah 9. Maka dekat sini 9. Okey, dah siap 3, buat T pula. T kuasa 2. T kuasa 2 ialah T kuasa 2 lah. Okey, lepas tu yang ini positif 4 darab dengan 3, kita akan dapat positif. Sebab sini positif sebenarnya. Positif darab positif ialah positif. 4 darab 3 ialah 12 T. Okey, jadi jawapan kita sampai di sini sahajalah. Dah tak bolehlah cari nilai macam ni. Sebab dia bagi objek dia sudah dalam bentuk T. Ada T dekat sini. Kita lihat pula soalan ini. Diberi Fx sama dengan Ax tolak 4. F2 5. Cari nilai A. Okey, 2 ini ialah apa? 2 ini ialah objek. 5 ini ialah image. Maksudnya dia sudah bagi objek. Dia juga sudah bagi image. Tetapi dia nak kita cari nilai A. Okey, jadi saya tulis dekat sini dulu. Fungsi yang diberi ialah Fx sama dengan Ax tolak 4. Okey, sekarang saya tulis F2. Dia bagi ni kan? Ha, jadi saya tulis F2 sama dengan A. Ni saya tahu tak apa dia? Saya tak tahu kan? Jadi saya tulis A. X ini saya gantikan dengan 2 tolak 4. Dia bagi tahu F2 sama dengan berapa tadi? Sama dengan 5 kan? So, kita tulis belakang sini sama dengan 5. Okey, sekarang A ini bracket maksud dia darab. A darab 2 ialah 2A tolak 4 sama dengan 5. 2A sama dengan, dekat sini 5 kita tulislah 5. Ini tolak, pindah ke kanan dia akan jadi tambah 4. Okey, sekarang kita sebenarnya dah sampai dekat sini. Kita kena pindahkan semua supaya hanya tinggal A saja. Sebab kita nak cari jawapan A ni je. So, dekat sini 2A sama dengan 5 tambah 4 ialah 9. A sama dengan 9. 2A ini, 2A bermaksud 2 darab A. Darab, pindahkan ke kanan dia akan jadi bahagi. Jadi, kalau bahagi ataupun per itu, ini apa, ni apa, ada per ini maksud dia bahagi, divide. So, dekat sini 9 divide by 2. Dekat sini. Jadi, jawapan dia A sama dengan 9 per 2. Ini multiply, pindah ke sana jadi divide. Okey, kita lihat lagi contoh seterusnya. Diberi fungsi GX sama dengan 7X tolak 2. So, saya tulis dahulu fungsi yang diberi. GX sama dengan 7X tolak 2. Cari objek yang mempunyai image 19. So, dekat sini, saya tak tahu objek dia berapa kan? Jadi, saya tulislah bawah sini. G, X juga sebab saya tak tahu objek dia berapa. Sama dengan 7X tolak 2 sama dengan 19. Sebab dia kata 19 ini ialah image dia. So, sekarang kita pindahkan. Pindahkan yang mana dulu? 7 ke negatif 2 dulu? Pindahkan yang seorang diri ni dahulu. So, 7X sama dengan yang 19 ini tidak bergerak. Dia tak pergi mana-mana. Dia duduk sini je. Jadi, tulis 19 ni dulu dekat depan. Okay, lepas tu ini tolak. Tolak, pindah ke kanan. Dia akan jadi tambah 2. 7X
sama dengan 19 tambah 2 ialah 21. Kemudian 7x. 7x bermaksud 7 darab x. Darab di multiply times 7 times x. Darab pindah ke sana, dia akan jadi bahagi, divide. So x sama dengan 21 bahagi 7. X sama dengan, sebab sini boleh kecilkan lagi, 21 bahagi 7 kita akan dapat 3. Maka objek dia ialah 3 untuk image 19. Kita lihat pula image 3x kuasa 2. Jadi kita tulis dulu function, fungsi yang diberi, gx sama dengan 7x tolak 2. Okey, sekarang kita tulislah gx sama dengan 7x tolak 2 sama dengan, ini ialah image, so sama dengan 3x kuasa 2. Kemudian nak buat apa? Pindahkan dekat sini. 3x pindah dekat sini, dia akan jadi negatif 3x kuasa 2. Ini positif, pindah ke kiri jadi negatif. Dekat sini ialah tambah 7x. Sebab apa saya pandai-pandai tulis tambah? Sebab dekat sini tak ada simbol tolak. Kalau tak ada simbol tolak, maksud dia ialah tambah. Tolak 2 sama dengan 0. Okey, dekat sini ialah negatif. Negatif kena tukar dahulu kepada positif. So dekat sini kita terus je shortcut, jadi 3x kuasa 2. Negatif tukar jadi positif. Positif terus tukar jadi negatif 7x. Lepas tu yang ini negatif tukar jadi tambah positif 2 sama dengan 0. Nampak ni? Dia tukar ni. Okey. Sekarang dah sampai dekat sini, belum siap ni sebab kita belum dapat nilai objek. Jadi dekat sini kita kena guna kaedah pemfaktoran. Okey. Jadi buatlah 2 kurungan sama dengan 0. Kemudian guna kalkulator, tekan mod, ambil nombor 5, equation ni nombor 5. Kemudian tengok dekat sini ada x kuasa 2, ini x ada nombor, jadi kita ambil yang nombor 3 ni, tekan nombor 3. Okey, sekarang dia ada a, b, c. A tu yang mana? A ialah nombor dekat depan ni. Okey, nombor dekat depan x kuasa 2 ini ialah nilai a. Jadi kita tekan nilai A dia ialah 3 sama dengan, nilai B ialah yang ini. Ini ialah nilai B. Ini depan X ini ialah nilai B. Nilai B ialah negatif 7. Jadi tekan negatif 7 sama dengan, yang terakhir ialah positif 2. Positif 2 tekanlah 2 sahaja. 2 sama dengan. Okey, dah sampai sini, tekan lagi sekali sama dengan. Kita dapat X1 sama dengan 2. Dalam kertas kita, dalam buku kerja kita, dalam jawapan kita, jangan tulis X1 ni. Jangan. Tulis X saja. X sama dengan 2. Dan ada lagi satu, tekan lagi sekali sama dengan, kita akan dapat 1/3. Dah sampai dekat sini, X ini kita tulis dekat dalam lah. X ini X. Okey, bergantung pada soalan. Soalan ni ialah X, jadi kita gunalah X. Kalau soalan tu guna Y, kita gunalah Y. Okey, jadi dekat sini 2 ini ialah nilai positif. Macam saya salah je dekat sini. Okey, dah betul dah. Okey, jadi kalau dekat sini positif, maka dekat dalam kurungan ni ialah negatif. Negatif apa? Negatif 2 yang nombor ni. Okey, yang ini nilai dia pun positif. Jadi dalam kurungan ini akan jadi negatif. Satu ni duduk kat atas kan? Yang atas ini tulis belakang sini.
3 ni duduk dekat bawah. Yang bawah ni tulis depan X sini. Ha, jadi dah dapatlah jawapan dia. Objek dia ialah 2 dan juga 1/3. Okey, maka tamatlah cara untuk mencari objek dan imej. Ingat, kalau dia kata dia bagi objek, bermaksud kita ganti pada nilai yang dalam persamaan ni. Contohlah kalau dia bagi objek 3, F3. Jadi kita gantikan 3 kuasa 2 tambah 3. Kalau dia kata dia bagi image, maksudnya X kuasa 2 tambah 3 sama dengan image. Katakanlah dekat sini dia bagi image 16, maka image dekat sini sama dengan 16. Image sama dengan dekat belakang sini. Kalau objek, kita ganti masuk dalam fungsi yang diberi. Jadi, selamat mencuba. Assalamualaikum. Bye.